Hai, assalamualaikum. Okay, kali ni saya nak sharekan resepi ais krim Oreo. Sebelum tu jangan lupa subscribe. Okay, sebelum tu kita buka dulu pasir Oreo ni dan asingkan krim dan biskut. Macam sebelum ni Syika buat cheesecake Oreo tu pun sama. First kali Syika akan asingkan krim dengan Oreo, sebab krim ni nanti kita akan masukkan dalam adunan whipping cream. Lepas tu dia punya crust Oreo tu kita akan buatkan dia macam itulah, macam yang mula-mula you nampak. Kita nak buat macam tu, okay? So kita asingkan dulu. Oh ya, lupa nak bagi tahu, resepi ni Syika ambil daripada Nino's Home. Rasanya YouTuber Korea, tapi Syika cuma ubah sikit daripada masukkan Oreo dalam adunan whipping cream je. Syika tambah yang lain semua Syika ikut Nino's Home. Okay, dah siap. Kita letak tepi dulu. Kita ke next step. Okay. Alright, baki biskut Oreo kita tadi, Syika ambil dan masukkan dekat dalam plastik ziplock. Tapi yang ni macam tak cukup, Syika tambah lagi. Tapi tu pun you all, kalau rasa macam tak nak tambah, tak payah tambah dah. Kalau rasa nak tambah, just tambah lagi. Sebab ini kita akan letak dalam adunan whipping cream, tak ada masalah pun kalau letak banyak. So rasa Oreo tu lebih lah. Syika akan masukkan dalam ziplock. Nanti macam ni, kalau tak ada ziplock, you all boleh pakai blender. You all boleh tumbuk dengan basuh pula. You all boleh tumbuk dengan batu lesung ataupun yang seumpama dengan ni lah, boleh, tak ada masalah. Janji Oreo tu dia hancur sikit lah. Okey, kita mula nak ketuk-ketuk dia. Okey, Oreo dah siap. Kita letak tepi dulu. Kemudian kita nak adunkan krim Oreo tadi tu. Kita penyek-penyekkan dia macam ni dulu. Lepas tu kita boleh masukkan susu. Susu ni kalau nak manis sikit, you boleh letak lebih. Sebab yang macam Syika buat ni okey lah, manis dia dah nice lah. Lepas tu kita kacaukan dia, bagi dia sebatik. Bila dah sebatik macam ni, kita letak tepi. Kemudian kita ambil whipping cream ni. Okey, Syika timbang dulu sebelum kita whisk. Okey, kita dah boleh whisk. Syika gunakan whisk tangan je. Kalau you all nak pakai steam mixer pun boleh, tapi guna hand whisk pun boleh. Jadi kita whiskkan dia macam ni, macam ni, macam ni sampai dia naik kental. Nanti you boleh tengok dekat dalam video. Agak lamalah juga Syika whisk ni, dalam lebih kurang 6 minit, 7 minit non-stop. Jadi dia kental macam ni, okey. Lepas tu kita boleh masukkan susu yang kita dah mix dengan krim Oreo tadi. Kemudian kita mixkan susu dan whipping cream tu sebatik.
masukkan kelas Oreo yang kita dah ketuk-ketuk tadi, kemudian kaca sebatu. Okey, Syika sediakan cawan sebab Syika nak gunakan piping plastik ni untuk pipekan dekat dalam kita punya mall sebab senang. Mall Syika kecil je, jadi Syika tak pakai sudu. Leceh Syika just pakai pipe dan tiga pipe gitu. Okey, macam you nampak, Syika tak jumpa stok yang kecil punya. Jadi Syika buat sendirilah mall yang tengah-tengah. Mall yang bawah tu kita pakai juga, tapi yang ni Syika buat untuk bagi lagi kecil sikit sebab yang tu dah besar sangat, tak boleh. Jadi kita kena adjust sikit lah. Masukkan je kita punya tu dalam mall. Lepas tu kita rata-ratakan sikit. Lepas tu ulang lagi benda yang sama dekat dalam mall yang lain. Bila dah siap, sejukkan selama 3 jam. Okey, yang baki-baki yang ada dalam piping bag tu, Syika just letakkan dalam bekas macam ni dan freeze. Kalau nak freeze satu malam pun boleh, nak freeze 3 jam pun tak ada masalah. Yang penting bagi dia keras dulu. Okey, aiskrim kita dah sejuk. Syika keluarkan. Yang ni susah tau nak tekan sebab mall dia macam tu kan. Jadi Syika just pakai pisau buka dia punya tepi tu. Sebab kan ada selotip, Syika just buka selotip tepi tu guna pisau dan cabutlah mall dia. Jadilah aiskrim kita ni. Kemudian kita boleh letakkan dekat biskut. Yang ni kalau rajin boleh letaklah dalam biskut. Kalau tak rajin, buat dalam bekas tadi pun boleh. Tapi yang ni macam comel tau. So, sekali ngap makan macam tu je. Kalau yang ada anak-anak kecil, ada adik tu, mesti dia orang suka. So, you all boleh cuba. Okay, itu sahaja untuk kali ni. Terima kasih. Bye-bye.